Baik habis kat situ. Barulah kita dah faham ini dah dia tata cara hukum dia. Barulah kita pergi sekarang kepada kepada pelaburan emas. Baik, pelaburan emas dan simpanan emas memang menjadi kegilaan hari ini. Bukan hari ini saja, mungkin sebelum-sebelum ni, 2, 3, 4 tahun yang lepas dan seumpamanya. Kerana sekiranya dilihat daripada performance ataupun prestasi nilai emas satu dunia, kelihatan dia adalah sangat sihat. Ya pada tahun 2003 dia memang naik turun, naik turun naik turun naik turun tapi at the end of the year ataupun average dia kenaikan 21%. Pada tahun 2004 naik 5%, kemudian 20, 23, 36, 23, 7, 10. Tak ada turun. Kalau ringgit Malaysia tiap-tiap tahun turun. Okey. Ha, maka ini menjadikan ada orang yang berminat untuk melabur Cuba berfikir Baik kita simpan emas yang nilai dia naik Berbanding kita simpan duit kertas Yang nilai dia sentiasa turun Ya yeah? Kuasa belinya sentiasa turun Sebab apa dia naik? Kerana yang pertama bekalan yang terhad Satu dunia Emas yang dilombong, dikeluarkan daripada lombong Tak mencecah pun growth dia Lebih daripada 5% Maknanya susah nak buat keluar ni dan lambat prosesnya Maka oleh kerana itu Bila orang punya demand tu permintaan banyak Tapi yang dapat dihasilkan sikit Maka harga naik Aa, Maka itulah speciality dan kelebihan emas Dia punya kesikitan itu Adalah merupakan satu Karakter yang sangat unik Untuk menjadikan dia bernilai Ya yeah? Macam juga berlian Ya yeah? Yang kedua permintaan meningkat Yang ketiga suasana sejagat yang tidak menentu Bila suasana ekonomi sedunia tak menentu Maka keyakinan orang kepada duit kertas Semakin menurun Bila keyakinan duit kertas turun Duit kertas punya nilai pun turun Bila turun emas naik Itu dia punya ciri Kalau duit kertas ni value dia turun je Emas akan naik Kalau emas turun duit kertas akan naik. Ah begitulah dia mesti akan kontra sentiasa ya. Kemudian apa sebab lagi emas naik lagi harga? Kerana bank-bank negara dan bank-bank komersial -bank, uh, sentiasa mencetak duit kertas yang baru dalam proses proses uh, perkembangan ekonomi sesebuah negara ha, ini teknikal sikit lah tentang boring nak ceritanya, ya, yeah. maka akan sentiasa ada money supply Eh, money supply yang akan menyebabkan kerajaan mencetak lagi duit kertas dengan lebih banyak eh, dengan cara, macam mana dia cetak tu dengan cara dia buat pinjaman contohnya bila kerajaan buat pinjaman maka bank negara akan cetak lagi duit untuk disekelit diedarkan di dalam sesebuah negara maka bila bertambahnya duit kertas dalam sesebuah negara lebih bertambahnya dan tak selari dengan pertumbuhan ekonomi dari sudut equity ya maka duit tu akan turun nilai dia okey baik habis kat situ boleh tengok 10 tahun punya prestasi perlaburan ataupun nilai